Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Teaching video kali ini kita akan bincangkan mengenai area under the curve. Jadi hanya satu curve sahaja ya, sebab dalam teaching video yang akan datang kita akan bincang mengenai dua curve lah, di mana dia melibatkan intersection point dan sebagainya. Baik, apabila kita bincangkan area under the curve, kita ada dua situasi ya. Situasi yang pertama, basically kita akan ukur area under the curve itu based on x-axis. Satu lagi, area yang kita nak cari itu kita akan ukur menerusi paksi y. So satu paksi x, satu paksi y. Dia ada dua situation lah ya. So the first situation adalah macam ini. Yang ini So kalau kita lihat graf ini pun kita dah sedia maklum. Kita akan mencari ni region dia ya. Yang berlorek ni adalah region dia, di mana area kat sini kita akan ukur pada paksi X. Dan dia dibatasi oleh nilai A dan juga nilai B. Jadi oleh sebab kita ukur pada paksi X, maka dia akan melibatkan dx. Sebab itulah dalam integration kat sini kita ada dx di sini. Ya, ini adalah satu indikator yang menunjukkan kita sedang mendapatkan ataupun sedang mencari area under the curve based on the x-axis. Dan nilai A dengan B ni memang jelas datangnya dari paksi X. So, ini adalah cara dia, dan take note, oleh sebab ini adalah dx, maka ungkapan dekat sini, expression sini mesti dalam sebutan X. So, senang sahaja sebab kita telah pun diberi y sama dengan fx kan. So kita ambil sahaja fx kat sini, masukkan ke dalam sini. As long as dia dalam sebutan x. Sebab kita akan dx kan dia. Ya, kita akan integratekan dia based on dx. Okey, inilah situasi yang pertama. Situasi yang kedua adalah apabila luas tersebut kita ukur, kita nak cari luas tersebut, kita ukur based on the y-axis. So, ini contoh mudah ya. So, jadi apabila kita sebut y-axis, maksud dia, kita punya integration kita kena be dy. Ya, dy. Dan all the expression here should be in the y term. Ya, dalam sebutan y. So, take note yang itu. So, kalau sebab biasanya untuk soalan yang macam ni, kadang-kadang curve yang diberi ini, dia tak bagi x dalam sebutan y tau. Dia bagi yang ini. Dia bagi yang ini. Maksud dia bagi yang ini. Dia bagi in standard form tau. Y sama dengan some expression lah kan. Kita kena pandai-pandai tukarkan. So, kalau ini y dalam sebutan x, so kena tukarkan x dalam sebutan y. Itu kalau kita nak kira luas based on y-axis lah ya. So kita kena make sure ini mesti dalam sebutan y. Okay. So kita lihat satu contoh kat sini. Our first example, simple example. So we are given satu persamaan, a curve, iaitu y sama dengan 2 over x. Oh ya, satu lagi saya ingin mencadangkan, kalau boleh, if we are given a curve something macam ni, kita diberi satu persamaan kan, y sama dengan fx macam ni, dicadangkan supaya kita cuba sketchkan graf tu. Alright. So kita cuba sketchkan graf tu supaya dia akan memudahkan kita, terutama apabila kita nak menentukan selang ini nanti. Ini contoh mudah, kita tak perlulah nak buat apa-apa kan. Tapi dalam a more complicated punya situation, it is recommended untuk kita sketch the graph supaya lebih nampak. Alright. So jadi dalam our first example, we are given a curve. Then we are asked to find the area in between 2 and 4. Jadi 2 and 4 ini adalah nilai-nilai x, betul? Jadi we are going to akan menggunakan dx. Bila nak menggunakan dx, belah sini mesti semua dalam sebutan x. So in this case kita ambil ajalah 2 per x ni kan, masuk sahaja ke dalam sini, then we start to integrate and we will get the answer 1.38
6. Okey, ini example yang pertama. Yang kedua, kita nak mencari area based on y-axis. Contoh macam ni kan. Jadi bila nak mencari based on y-axis, it gonna be dy. Dy lah, sebab aksi y kan. So jadi make sure this part adalah dalam sebutan y. Mana dia punya soalan dia? Oh, soalan dia sama. Katakan macam ni ya. Kita ambil soalan y sama dengan 2x tadi ni. So, dia akan jadi macam ni tau. Dia akan jadi, bagi saya buat. Dia akan jadi, asal dia adalah y sama dengan 2 per x. Betul? So, ini y dalam sebutan x. So, kita terbalikkan dia. Kita buat macam ni. Katakan kita buat y x sama dengan 2. Kita darab silang kan. Lepas tu x sama dengan 2 per y. Nampak tak? So maknanya kita akan ambil ini lah. Akan ambil ini untuk jadikan kita punya function. Dan bila dah dapat macam ni, kita start to integrate dan kita masukkan nilai-nilai ini dan kita akan dapat jawapan 1.386. Alright. Okey, ini dua situasi yang basic. Seterusnya, saya nak menerangkan ada setengah-setengah situasi di mana luas dia adalah di bawah paksi x. Ya, di bawah paksi x. Contohnya macam ni. Lihat ni ya. Yang ini. Mana dia? Yang ini. Nampak tak? Alright. Jadi bila kita ada luas di bawah paksi x, what we should do is kita kena moduluskan dia. Luas biasanya mana ada nilai negatif, macam kilometer juga, ya kan? Dia semua tu adalah bernilai positif. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kita kena letak modulus. So sebab itulah dalam hal ini saya mencadangkan sketching the graph might be recommended. Saya mencadangkan supaya apa-apa function yang diberi, kita cuba sketch terlebih dahulu. Okey, kita lihat contoh So now, by looking at this example, dia suruh cari area. Right? Find the region enclosed by, so maksud dia ini suruh cari area lah ni. So, kita diberi satu function, nampak tak? Y sama dengan 2 tolak x. Lepas tu, kita diberi dua nilai x, iaitu x sama dengan 3, x sama dengan 4. Maksud dia, kita nak mencari area yang dibatasi oleh nilai 3 dan 4. So, dalam kes ini, kalau kita tidak sketching the graph, kita tak tahu pun sebenarnya area tu terletak di bawah paksi x. Dan kalau kita tak letakkan modulus, kita akan dapat jawapan negatif. Okay? So, maknanya, mula-mula kita kena buat apa? Kena sketch the graph. Bila kita sketch the graph, kita kena cuba plotkan beberapa poin penting. Iaitu ini, point 2 dengan point 2. Kita cuba dapatkan 2 sini dan 2 sini. Baru kita boleh estimatekan 3 dengan 4 ni dekat mana. Kalau tak, kita tak tahu dia dekat mana sebenarnya. Jadi, kita sketch dulu. Kita plotkan beberapa poin penting pada graf tersebut. Macam ni, 2, 2. Then, baru kita letakkan 3 dan juga 4. Then, we will know whether the area yang kita nak cari tu dekat atas ke ataupun dekat bawah. So, dalam kes ini jelas dia berada dekat bawah. Kita kena letak modulus. Nampak dekat sini? Modulus ya? Dan again, cuba lihat 3 dengan 4 ini adalah pada paksi x. Maksud dia, area yang kita nak cari itu adalah based on the x-axis. Sebab itu kita ada dx. Ya, dx. So, bila dx, ungkapan dekat sini adalah semua dalam sebutan x. So, in this case, kita ambil aja lah. Ambil aja. Dan kita start evaluate, integrate, dan kita masukkan nilai dan kita akan dapat jawapan 2/3. Boleh Okay, we look at another example. Nampak ni kita ada cubic
find the region enclosed by y sama dengan x cube. Okey, kita dia beri cubic Lepas tu kita dia beri dua nilai x. X sama dengan negatif 1 dan x sama dengan 1. And the x exists. Now, kita sketch dulu this basic graph. Ini semua kita tahu ini adalah rajah dia for the cubic function. Then kita plotkan point penting. Apa point penting tu? Kosong kat sini kan? Kosong kat sini. So kita letak dulu siap-siap. Jadi then baru kita letakkan x sama dengan negatif 1 ini kat mana, x sama 1 ni kat mana. So maknanya ini adalah area ini dan ini adalah dekat sini. Jadi dalam hal ini kita kena mencari dua portion. Maksud dia dua kawasan untuk luas. Iaitu kawasan pertama adalah yang ini, iaitu yang dibatasi oleh negatif 1 dan kosong. Satu lagi kosong dengan 1. Nampak tak? Dia ada dua tau. Cuma untuk area yang sebelah kiri ini, we should include the modulus. Sebab kalau kita tak buat, kita akan dapat jawapan negatif kat sini. Boleh? Okay. So kalau kita perhatikan dekat sini kan, oleh sebab 1 dengan negatif 1 ni is asymmetric, dia sama, maka jangkaan kita luas dekat sini akan dapat negatif, luas dekat sini akan dapat positif, nilai yang sama. Maka kalau kita tambahkan negatif dengan positif, kita dapat kosong. Mana boleh luas kosong? So beware yang ini. So sebab itulah saya mencadangkan for the given function, try to sketch it first. And then kita plotkan, letakkan beberapa point yang penting. Macam ni kosong kan, letak kosong kat situ, itu je yang ada, yang lain tak ada. Then baru kita letakkan negatif 1 dengan 1. Then baru kita analysekan graf tersebut. Macam ni kan, saya besarkan sikit. Baru kita analysekan graf tersebut, apa yang berlaku sebenarnya. So rupanya dia ada dua bahagian. Maka integration tu should consist two parts. So satu bahagian sini, satu lagi bahagian sini. Dan di bahagian belah kiri ni kena letak modulus. Jadi penyelesaian ni adalah macam ni Ini. Ini modulus. Yang sebelah kiri. Cuba tengok selang dia. Negatif 1, 0. Satu lagi ni 0, 1. Yang belah dalam ni semua sama. Yang ni semua sama. Jadi kita teruskan operasi kita. Dan kita akan dapat jawapan ni sebagai 1/2. So ini buat apa ni? Ini make sure we know where the curve intersect at the x-axis. So maksud dia kita nak dapatkan point-point penting lah. So just letak je beberapa point yang penting yang kita rasa berguna. So supaya dia akan memudahkan kita. Okay guys, so for only one curve, itu sahaja yang perlu saya terangkan. There are many example di dalam buku dan sebagainya. Please have a look. So for our next teaching video, kita akan sentuh mengenai dua curve pula. Alright, so see you in the next video. Thanks for watching.